Kementerian telah melancarkan buat kali pertama di Malaysia ini garis panduan pelaksanaan dasar inklusif orang kurang upaya di institusi pendidikan tinggi pada bulan September yang lalu. Di antara saranan dalam garis panduan ini adalah penubuhan unit OKU yang khusus di IPT masing-masing, di mana saya sendiri telah memberikan saranan dan juga arahan kepada semua universiti agar unit ini diletakkan secara langsung di bawah Naib Chancellor untuk mereka sendiri memantau pelaksanaannya di fasa awal ini. Setakat ini, 5 IPT telah menubuhkan unit OKU masing-masing, iaitu USM, UM, UITM, UTM dan juga UKM. Dalam konteks kemasukan ke universiti awam, pihak KPM menyediakan laluan khas kepada golongan OKU. Pada sesi akademik 2019-2020, sebanyak 547 calon OKU telah memohon UPU online untuk melanjutkan pelajaran ke IPTA dan juga ke ILKA. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 466, iaitu 85% calon telah ditawarkan tempat mengajar. Calon OKU tidak perlu bersaing dengan orang lain dan tidak termasuk dalam sistem meritokrasi. Tetapi permohonan masih tertakluk kepada syarat minima, syarat am dan syarat khas bagi kemasukan ke program pengajian. Selain itu, Kementerian juga telah meluluskan kertas cadangan bagi pihak Universiti Melaya untuk membangunkan sistem penarafan bagi meningkatkan kualiti pengajaran, pembelajaran dan accessibility berdasarkan indikator holistik MyU-OKU. Sistem penarafan ini akan dilaksanakan pada tahun 2020 dan ia membolehkan para pelajar menerpasti universiti-universiti yang menyediakan kemudahan dan OKU yang bersesuaian, jadi mereka boleh memilih untuk masuk ke universiti tersebut. Di samping itu, bagi golongan OKU juga, kita akan pastikan mereka menerima khidmat nasihat dan panduan, terutamanya melalui laman web ini.